Pasukan Polis Marin PPM Wilayah 2 Johor berjaya merampas rokok, minuman keras, 3 lori serta 2 bot dalam op landa yang dijalankan di Pantai Api-Api Pontian Khamis lepas. Ia membabitkan nilai rampasan kira-kira RM2 juta. Komander Polis Marin Wilayah 2 Johor, ACP Pau Chu Kiong Chin berkata ketika kejadian terdapat beberapa individu sedang memunggah rokok dan minuman keras ke dalam 3 buah lori. Bagaimanapun, kesemua mereka berjaya meloloskan diri. Modus operandi baru digunakan kumpulan tersebut dengan mengecat bot menyerupai bot PPM. Dan bot ini juga saya nampak dibentuk dan dicat ya, sedemikian agar jika dilihat sepintas lalu seolah-olah macam buat pihak penguat kuasa ya, macam buat polis marin ya, dan juga dilengkapi dengan polis light ataupun siren light yang biru di atas masthead. So ianya cubalah mengaburi mata pihak penguat kuasa ya. Kesemua barang rampasan dibawa ke Markas Polis Marin untuk tindakan lanjut. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-B Akta Kastam 1967 kerana memunggah atau memindah barangan tanpa kelulusan kastam.